Agama dan bangsa demi kepentingan politik tidak sepatutnya menjadi isu dalam penubuhan kerajaan, kata ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Johari Ghani. Beliau berkata pemikiran jumud itu tidak sepatutnya ada dalam negara yang sudah merdeka 65 tahun. Katanya adalah sangat mendukacitakan ketika perbincangan isu penubuhan kerajaan ada pihak membelakangkan prinsip penubuhan negara ini dengan menggunakan isu agama dan bangsa demi kepentingan politik. Ahli Parlimen Titi Wangsa itu berkata, Barisan Nasional sejak diwujudkan sentiasa menghormati kepelbagaian kaum dan agama. Johari berkata beliau sendiri memenangi kerusi Titi Wangsa dengan majoriti 4,632 undi dengan sokongan semua kaum di Parlimen berkenaan. Katanya semasa pemerintahan BN selama 61 tahun, negara ditadbir berdasarkan kepelbagaian kaum, agama dan bangsa.